Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah hari ini berkenan menerima sembah mengadap Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil. Sembah mengadap diadakan di Istana Anak Bukit Alostar Kedah pagi tadi. Dalam pertemuan selama satu jam itu, pelbagai topik dibincangkan antaranya berkaitan status terkini telekomunikasi di Kedah, perancangan pembinaan Pusat Ekonomi Digital PEDI, perkembangan 5G dan ekonomi digital. Fahmi kini dalam rangka lawatan kerja selama dua hari ke negeri itu. Selain sembah menghadap Sultan Kedah, beliau turut menghadiri beberapa program lain termasuk program Town Hall bersama warga KK di Kedah di Auditorium Kedah FM. 9,938 pendatang asing tanpa izin parti diusir Jabatan Immigration Sabah sejak 2021. Timbalan Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Dr. Shamsul Anwar Nasarah berkata pada tahun ini di Sabah pihaknya telah melaksanakan 265 operasi, 487 ditangkap dan 6,405 pemeriksaan. Usaha pengusiran parti itu terus giat dilakukan selain perundingan secara berkala dengan pihak kedutaan Filipina dan Indonesia. Rundingan dibuat bagi mempercepatkan proses penghantaran pulang tahanan ke negara asal. Tambah Dato' Sri Dr. Shamsul, KDN ketika ini sedang memperhalusi pelan strategik penguasaan pendatang asing tanpa izin yang lebih komprehensif. Cubaan 5 parti warga Indonesia masuk ke negara ini secara haram melalui perairan Tanjung Bulat Kota Tinggi Johor awal pagi tadi digagalkan Agensi Pengawasan Maritim Malaysia Zon Maritim Tanjung Sedili. Semua parti termasuk seorang pembantu tekong ditahan bersama bot gentian kaca dinaiki mereka di kedudukan 0.3 batu nautika Tanjung Bulat kira-kira pukul 5 pagi tadi. Pemangku Pengarah Zon Maritim Tanjung Sedili, Komander Maritim Muhammad Najib Sam berkata, aset maritim Malaysia digerakkan ke lokasi sebaik menerima makluman awam dan berjaya memintas bot berkenaan. Semua lelaki berusia 23 hingga 53 tahun itu tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Kes disiasat mengikut Akta Immigration 1959 Palan 63 serta Akta Pemerdagangan Manusia dan Penyeludupan Migran 2007. Tiga lelaki tempatan ditahan atas kesalahan memiliki senapang patah, peluru hidup dan busur buatan sendiri tanpa lesen. Tangkapan hasil sebuan di dua buah rumah barisingan di Padang Terap, Kedah. Timbalan Ketua Polis Kedah, Dato' Muhammad Rozi Syari memaklumkan peralatan tersebut digunakan untuk memburu hidupan liar di kawasan terbabit sebagai sumber pendapatan. Kesemua suspek berusia antara 20 hingga 32 tahun. Dua daripada tiga yang ditahan dituduh di Mahkamah Session Alustar pada 27 Mac lalu. Kes disiasat di bawah Session 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971 dan Session 8 Akta Senjata 1960. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara 14 tahun dan sebatan. Rusia memulakan rangka latihan membabitkan sistem peluru berpandu balistik nuklear antara benua mudah alih YAS. Kementerian Pertahanan dalam satu kenyataan memaklumkan lebih 3,000 tentera dan kira-kira 300 peralatan terbabit dalam latihan itu. Latihan mencakupi pemeriksaan kawalan komprehensif pasukan peluru berpandu strategik bersama formasi peluru berpandu OMS termasuk latihan anggota. Ia juga merangkumi formasi peluru berpandu Noble Sabres yang dilengkapi dengan sistem YAS. Sejak pencerobohan ke atas Ukraine pada Februari tahun lalu, Rusia melakukan banyak latihan ketenteraan termasuk bersama negara lain seperti China dan Afrika Selatan. Sekian berita semasa 4, salam Malaysia Madani.